We were both young when I first saw you. I close my eyes and the flashback starts. I'm standing there on the balcony in summer air. See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Little did Selamat pagi baru saya. Semoga berkekalan hingga ke syurga. Love you. Saya dan suami saya ingin mengucapkan selamat pagi baru lah dan semoga berbahagia di setiap masa kepada anak saya Farah Delhanum binti Karudin dan juga menantu saya Fatu Amirin binti Cik Musafa. Jadi hiduplah di dalam rumah tangga dengan sempurnanya. Ya, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Saya selaku ibu saudara kepada Farah Dilahanum ingin mengucapkan selamat pengantin baru kepada anak buah saya Farah Dilahanum dengan ucapan selamat pengantin baru dan semoga berkekalan hingga akhir hayat. Selamat pengantin baru. Kepada semua, terima kasih kepada rombongan daripada Terengganu yang sudi datang daripada jauh untuk menjayakan majlis perkahwinan kami ini. Terima kasih juga kepada kedua ibu bapa saya, Cik Mustafa dan Cik Has, kerana sudi banyak menolong saya dalam menjayakan perkahwinan ini. Kepada mama, bapa, abailung, kak Wina, pakcik makcik, sepupu, sanak saudara, ahli keluarga yang tak dapat disebutkan di sini, terima kasih banyak-banyak. Banyak sangat membantu daripada awal perbincangan sampailah ke hari ini. Semua sangat banyak perlu rumus. Tak dapat diucapkan dengan terima kasih saja. Doa dan ucapan kami untuk kalian. InsyaAllah semoga dibalas Allah dan doakan kebahagiaan kami.